Halo Tania. Oke, Tania. Selamat pagi semua. Hari ini saya bawa 10 orang untuk TVW. Semua orang baru. Bila closing saja, diorang nampak baju dia boleh cantik dan boleh bawa duit. Semua boleh hari ini. Boleh kaya. Dan boleh jadi dermawan. Luar biasa, Tania. Memang nak berjaya macam jutawan di Elke. Pasti jadi. Pasti kita follow. Ikut saja CCM. Ikut saja.